Baik, kita mulai dalam cabaran Sentam. Dan kali ini kita akan cuba memikat hati Encik Rene. Encik Farah akan menjadi subjek bagi Jans ni. Silalah ke depan. Silalah ke depan. Okey. Tanpa membuang masa lagi, kita persilakan Izu Islam. Izu. Sebelum Izu buat pick-up line, kita nyatakan dekat sini yang Awin sedang mencekak pinggang. Eh, tak apa, ini karakter. Cik Rin, Cik Rin. Cik Rin tahu tak apa beza Cik Rin dengan keju? Apa dia? Keju cair di mulut. Ha? Cik Rin cair hati saya. Boleh. Sebab saya tak boleh nak baca hati Cik Erin. Kita cuba. So bila aku tengok dua orang daripada kumpulan 14 ni dah bagi pick up line, so aku tahu lah kenapa Izu seorang je baru kahwin kan. Kita pula kaki try perempuan. Okey. Aris. Aris. Come on, Aris. Aris, jangan main. Pegang kuat-kuat. Itu kunci hati saya. Awak simpanlah. Saya tak cakap saya terima. Apalah ni. Orang Indonesia lain. Apa ni? Come on guys. Tak apalah, awak pun dah cukup untuk saya. Dia bagi pisau yang goyang.
tadi. Okey, sudah. Okey, Farah, siapa pemenang ni? Pisang, pisang. Mana pisang? Besok kena pisang. Kita hantar wakil. Indonesia, man.